Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi seorang ibu ni kan kadang-kadang susah juga kita nak cari resipi untuk anak-anak kalau berkaitan dengan ayam asyik masak merah aje kan. Jadi hari ini akak dirasanya nak masak ayam sos tiram. Sos tiram. Okey, ini ayam. Kita ambil ayam ni dalam 400 gram ayam. Kemudian ayam ni kita nak perap dia bersama dengan tepung jagung. Okey, ni tepung jagung. Kita nak perap dia dalam 15 minit. Tepung jagung dalam 2 sudu. Kemudian kita masukkan sedikit sos tiram. Sedikit sos tiram. Kemudian kita perap dia selama 15 minit. Kacau ya. Kacau. Yang lain, akak menggunakan bawang Holland dalam 1 biji. Bawang putih dalam 6 ulas sedikit halia. Kemudian cili besar sebab ayam masak sos tiram ni tak pedas. Jadi kita tambahkan cili besar ni supaya ada rasa-rasa sikit pedas. Dan satu lagi bahan istimewa, buah mango. Jadi selain daripada tu dia rasa manis sikit dengan buah mango ni. Itu saja bahan-bahan yang kita perlu untuk masak ayam sos tiram mango. Pertama sekali bawang Holland ni cukuplah sebiji sahaja. Kita nak potong bulat-bulat. Kemudian bawang putih ni dalam 6 ulas ni kita nak potong kasar-kasar juga. Halia dalam 1 inci. Masukkan minyak. Okey, kita pastikan minyak kita tu betul-betul panas. Baru kita masukkan bawang putih dan halia. Kemudian kita masukkan bawang Holland. Kita masak dahulu bawang putih, halia dan bawang Holland ni dahulu. Tunggu dia sampai ke kuning-kuningan ya. Baru kita angkat dia. Okey, bila kita tengok bawang kita ni dah makan dah layu dan nampak macam kuning-kuning, kita angkat dia dahulu. Sebab selepas ini kita nak goreng ayam. Kalau kita goreng ayam bersama dengan bawang ni, nanti ayam kita tu tak garing. Jadi kita nak garingkan sikit ayam kita tu. Jadi kita angkat bawang-bawang ni. Okey, sekarang kita ayam yang diperap dengan sos tiram dan tepung jagung tu, kita goreng dia. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.
petang ni akak bersama dengan saudara-saudara, dah macam saudara lah, kawan-kawan daripada sahabat baik daripada kecil itu. Hari ni makan kenduri, dia orang datang ni dia. Ini cik ini dia. Cik rumah. Cik Su. Cik Su dari Perlis. Dia senang petani. Itu daripada Kuala Kangsar. Jadi dah datang nak tengok, akak support lah kainer kita ni. Kemudian kiri besar ni kita nak potong macam ni je. Kita nak potong macam ni je. Bila masak berhadapan dengan chef-chef yang terer-terer ni, Kak Ji rasa macam kekok sikit lah kan. Selalu tu masak seorang. Masak seorang tak risau, buat lah macam mana pun. Hari ni berteman. Hari ni ada yang datang tu rasa macam risau je. Okey. Bila kita tengok ayam kita ni dah macam masak sikit. Itu sebab kita angkat bawang tu tadi. Jadi kita masukkan bawang-bawang yang kita dah gorengkan tadi. Kemudian kita masukkan juga sos tiram. Mari kita buat macam mana senang. Okey. Kita masukkan juga sos tiram dalam 1-2 sudu. Kemudian kita nak masukkan juga kicap. Kicap. Sama lah dalam 2 sudu juga. Kacau. Kalau yang suka berkuah, kita nak masukkan sedikit air. Macam-macam kejadian hari ni. Kita masak apa? Ayam masak sos tiram ni. Macam-macam kejadian. Sudah hujan pula sekarang ni. Hujan rahmat. Dan last sekali, kita masukkan juga cili merah. Cili merah. Belum apa-apa, mari kita rasa dahulu. Kita masak kena rasa dahulu. Tak lagi ada yang nak komplain ni, takut kan? Okey, dah sedap. Sebab kita dah bubur kicap tadi, masin dia dah okey terasa. Dan last sekali, mango ni kita potong dadu. Masukkan saja. Jadi tak perlu tunggu lama sebab kita tak nak mango tu layu sangat. Kita boleh tutup api. Okey. Mari kita hidang. Siapa yang tahan tangan dia? Jangan lepaskan. Kecen nombor mango tu. Aroma manis. Okey. Semua sudah. Sedap. Boleh cuba tuan-tuan semua. Rupanya kita masuk dalam TV yang ini. Alah, aku tergerak-gerak. Kenapa pula pintu basoknya? Dia bocor.